Mobil aja. Lapar. Pak Kuito. Iya betul. Dinganyar. Matilda. Oke. Alis. Salah. Bodoh. Itu iya hero anyar. Bodoh. Salah tuh. Benedetta. Iya betul. Brody. Iya betul. Barat. Hero baru iya mah. Dah mapai. Pak Haji. Dari game mapai Bill. Halid. Iya betul. Yuzong. Iya betul. Apa itu pakai jawabannya? Iya betul. Iya mapai. Popol and Kupa. Iya betul. Atlas. Iya betul. Lupa doa ibu. Next. Jesse Leon. Iya betul. Carmilla. Oke. Okay. Bye bye. Silpana. Iya. Wan. Iya betul. Wawan MKS. Healing. Salah. Link. Iya betul. Baksia. Iya betul. Masa. Iya betul. X-Brog. Iya betul. X-Brog. Next. Lilia. Iya betul. Dirot. Iya betul. Terijla. Iya. Itu namun. Paramis. Iya betul. Granger. Iya betul. Esmeralda. Ayuk. Kupra. Iya betul. Odet. Salah. Queen. Salah. Gwyn. Gwyn Epere. Iya betul. Vale. Iya betul. Badang. Iya betul. Siin deh we. Ite Kadita. Iya betul. Aduh. Ji Hayabusa. Salah. Non. Hanzo. Iya betul. Min Siet Har. Iya betul. Harit. Iya. Next. Kimi. Dulu badang. Iya betul. Mehoki. Leo Mort. Iya betul. Tamuj. Iya siap. Lunox. Iya betul. T. Oh, Granger. Salah. Next. Bellary. Iya betul. Cloud. Iya betul. Aldog. Aldos. Oke, terakhir. Selena. Iya betul. Oke, habis guys. Itu wajib. Aduh, seberapa menit ya Thomas? Ujilong. 2 menit.